Sebelum ni Sofia try lot of product. Sofia berhenti sebulan je, terus break up. Jerawat naik, jerawat batu semua naik. Hai, nama Sofia binti Mamana Hisham. Sofia umur 21 tahun. Sofia merupakan student di Batu Pahat, Johor Bahru. Sebelum pakai bogas, Sofia ada jumpa satu produk lokal ni. Sofia pun try sebab dia cepatkan putih and cepatlah untuk glowingkan muka, putihkan muka. And then after 1 until 2 months, Sofia berhenti naik breakout. Sofia tengok review, feedback dari sebelum-sebelum customer ni yang dah pernah try bogas beauty. And then Sofia pun beranikan diri untuk cuba local product sekali lagi. And then alhamdulillah, 1 bulan Sofia try, jerawat kecil-kecil tu hilang. And then Sofia pun pernah lah terskip orang dalam 2-3 months macam tu. Sofia skip, alhamdulillah dia tak ada bagi efek apa-apa pun kat muka Sofia. Produk bogas beauty, serum dia tak melekit. Lepas tu kalau pakai pun rasa tak pakai apa-apa, tak macam serum yang lain. Kalau pakai rasa melekit, rasa berat gila muka tu. Kulit muka Sofia makin sihat, makin cantik. Makeup pun tak bercampur. And then confident level untuk present pun makin tinggi. The main key is consistent lah pakai skincare. Jangan skip, walaupun saya sibuk macam mana pun jangan skip. Always consistent. Bogas Beauty is my hero.